Isu kebersihan kawasan di luar bandar menjadi tumpuan Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP Perlis. Menurut pengarahnya Muhammad Hidi Mat Zahir, sekiranya masalah sampah di beberapa kawasan luar bandar dapat diselesaikan, Perlis berpotensi menuju sebuah negeri bersih. Bagaimanapun, katanya kesedaran tinggi dalam kalangan masyarakat kampung penting bagi membantu pihaknya merealisasikan hasrat berkenaan. Beberapa kawasan dan jalan utama di negeri itu telah dikenal pasti menjadi kawasan onggokan sampah dan sedang merancang untuk membasmi aktiviti itu daripada terus berleluasa. Beliau berkata demikian kepada media selepas pelancaran kempen #JanganBuanglah di Jejawi. Kempen berkenaan adalah bertujuan mendidik pengguna jalan raya di Perlis supaya tidak membuang sampah melalui tingkap selain bijak menguruskan sisa sampah yang dihasilkan mereka.